Contoh macam ini. Di antara tempat yang menanam kayu akasia di dunia terbesar di Sabah. 700 ribu ekar tanah di Sipitang, SFI. Yang menanam akasia, satu jenis kayu yang mutunya cukup tinggi untuk membuat kertas berkualiti tinggi. Bukan setakat tisu paper yang ada. Pasal itu, bila saya waktu itu kerajaan, saya pastikan, saya beritahu saya batalkan saya Mokhtar ya saya tidak mau pasal saya mau enterprenya kerajaan negeri ambil alih dan kita berkongsi dengan satu pelabur dari China sinzin yang ada pasal syarikat itu sekarang dibawa bank bisib sib sudah hutang bukan agak, bukan siapa lagi punya sfi ni bank yang punya tapi macam mana saya mau selamatkan ini supaya kita ambil balik saya beritahu dengan China ada peniaga yang ada kena bila saya jumpa ke kilang dia saya tengok tissue paper tidak cukup China pasaran dia berapa juta orang ya dan bukan hanya tissue paper. Quality paper yang ada. Bermutu tinggi buat buku yang cantik, berbagai-bagai cabinet paper yang ada dan itu bukan tidak ada keupayaan kita. Dahulu memang sudah ada kilang kita. Tapi memproses kertas yang bermutu tinggi perlu mempunyai ilmu yang ada dan tenaga persoalan tadi, why do we have to jangan ekspor. Kita punya tenaga manusia belia-belia yang ada selektif yang ada. Tapi kita nakkan mereka balik kalau ada ilmu, ya, dan mereka balik ke negara untuk bukan hanya melahirkan perniagaan industri yang ada, tapi juga kita nakkan supaya dia menjadi job creator. Cerita jambatan ni lama sudah. Bila sampai pilihan raya, kami akan laksanakan cakap sejahat. Labuan dari Pulau Bumbung ke Pekan Sempurna diumumkan oleh Alayarham Tun Abdullah Madbadawi. Saya di parlimen. Peruntukannya berapa juta. Hmm. Lepas itu, bentang saja. Sampai sekarang tidak ada jambatan. Apalagi jambatan Labuan ini sudah lama bersuara ini. Tidak ada ini. Jadi ini perkara yang kita yakin bila kita lihat keadaan yang berlaku. Kena ada perubahan yang ada kerajaan yang ada. Kalau contohnya macam mana jambatan bengkok daripada Johor sampai ke Singapura. Mula Singapura dah setuju tapi kita buat di tengah Ya. Dan saya yakin kita mampu kalau kita sekiranya untuk mengelakkan dorang naik peri, naik kapal terbang, kesian orang Labuan itu bukan jauh sangat itu. That is not the issue for us. Tapi yang penting kepada kita jangan bergantung dengan hanya daripada Kuala Lumpur. Pasal itu bila saya beritahu, saya akan buat pelabuhan di Kudat. Jangan ada di Sepanggan ni terlampau jam. Pasal apa Sepanggan jam? Di sinilah pelabuhan, di sinilah tentera laut, di sinilah UMS, di sinilah City University, di sinilah pentadbiran kerajaan, di sinilah pentadbiran kerajaan persekutuan negerinya ada. Spread the development. Kalau kita spread development, then the people will benefit. Pasal Kudat juga merupakan dekat dengan China, dekat dengan Jepun, dekat dengan Hong Kong. Jadi kita kena pastikan di situ itu. Bila saya sebut membina pelabuhan, saya akan minta dari China, you build for me. Tapi duit mesti datang daripada Sabah. Saya tidak bergantung dari Kuala Lumpur. Begitu juga jambatan itu. Kalau Kuala Lumpur tidak boleh bantu, kita berkongsi. Berapa kerajaan persekutuan boleh mampu bayar untuk jambatan ini, kita pastikan supaya jangan orang Labuan terpisah. Labuan sepatutnya milik kami Sabah itu ya, Tapi sudah jembatan tidak ada Kita kena pastikan supaya perkara ini Dapat diselesaikan sudah lama itu ya, Musim saya BN lagi Kadang-kadang ya, saya pun dalam BN 30 tahun ya, Ada salah ada silap saya But I must make sure that Kesilapan-kesilapan Saya yang ada perlu diperbaiki Selaku insan manusia Kita bukan sempurna walaupun saya dari sempurna itu. Ya, ada silap, ada dosa. Terima kasih Datuk. Sahabat banyak yang kita beli dari paman niaga ubat kita. Pasal apa kita tidak ada ilmu untuk mengeluarkan generic medicine in Sabah. Tapi di Melaka boleh buat, di Negeri Sembilan boleh buat. Kenapa orang Melaka boleh buat generic medicine? Kenapa kita di Sabah tidak boleh generic medicine? Besok saya perintah saya buat yang ini ubat di Sabah ini. No, we have to. You have to have. Kita boleh buat. Bukan tidak. Tapi kena ada ilmu dia. Bukan hanya pengalaman kasih ubat sakit kepala. And that is important. Nah, ya? itu. Saya harap keadaan itu saya jangan lupa ilmu itu cukup penting. Ya. Saya tertarik dengan apa yang tadi bangkitkan. oleh Harold tadi. Bila bapa dia beritahu dia kena undi bien. Kalau tidak, tidak ada beras. <laughs> That's in a way you corrupting the mind. Kau rasuah pemikiran anakmu dengan tujuan kau undi pasal tiada ada. Masakan beras dikeluarkan LBN <laughs> ataupun masa depan dia. Kita menilai. Selaku belia nilai dia, evaluate benarkah tidak benarkah. Kita seorang belia saya dahulu tidak takut bimbang. Naik presiden amno dipecat saya. Diriman saya tapi kita jangan takut masuk dalam tahanan penjara ke apa ke but you must do the right thing in life somebody your father telling you your brother telling you tapi kebenaran itu so long as we are doing the right thing jadi macam enjo tadi kalau ada enjo digunakan atas landasan bilang tadi itu kurap terlibat kita apa gambaran dia contoh saya bagi contoh Hari ini media sosial banyak. Bukan kita bergantung dengan RTM. Saya mantan di Kementerian Penerangan lima tahun. Macam mana kami gunakan Kementerian Penerangan itu? Mold the mind, membentuk pemikiran masyarakat hari-hari cerita tentang di RTM supaya oh, barisan nasional bagus ini bagus ini bagus. But nowadays we are very fortunate. Sekarang kita Alhamdulillah berbagai saluran. Mungkin maklumat bukan hanya didapati daripada satu untuk mengukur mana yang betul, mana yang tidak betul. Maka dari itu kalau kita nakkan seperti membentras keadaan yang disebutkan rasuah tadi ada NGO. Kita tahu NGO itu menggunakan kewangan untuk ramaikan itu bantuan sikit sebanyak. No, don't go for it. Jangan sekali-kali kita terikat kerana itu akan membentuk akhlak dan pemikiran jiwa kita. Seperti yang tadi itu. Pak, BN bukan tanam beras, mengimport beras dari Vietnam. Contohnya kita mengimport beras daripada Thailand. Kena dimaklumkan, kena dipahamkan supaya yang the right thing in life don't be too dependent on one opinion. Pandangan saya mungkin tidak betul, tapi teliti secara baik whether this is the right views, this is the right move for us to go. Dan beliau-beliau kena lantang. Jangan hanya kita terpikat dengan imbuhan kewangan contohnya jawatan. You know I don't bother about jawatan. Sama ada kau ditawarkan timbalan perdana menteri ke ataupun kau diwawancara menteri ke ya yeah? menteri kanan lagi say no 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 the country is more important. Malaysia rakyat Sabah lagi penting daripada jawatan saya selaku menteri kanan. Pasal itu saya mempantang Tapi kena ada perjalanan diukur dengan baik. Wah saya pula dia mana ada Dato Syafi ini bodoh dia menteri kanan, dia lawan si Najib. Kemana itu sekarang ini? Was I right? Or was I wrong? Where is it now? Nah, itu kena kita mengukur kebenaran-kebenaran itu. Akhirnya kebenaran itu akan mengatasi segala kebatilan. Akhirnya. Jadi ini penting. Jadi persoalan, minta maaf.